بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذي مفردات. Kali ini akan cuba menerangkan satu lagi perkataan dalam Al-Quran, yaitu lafaz Ahlu Dhikr. Lafaz ini mengandungi dua perkataan, yaitu Ahlun dan Al-Dhikr. Ahlun bermaksud keluarga ataupun kerabat, manakala Al-Dhikr adalah lawan daripada lafaz An-Nisyan. Ia juga bermakna kemasyhuran dan pujian, kehormatan dan kemuliaan. Al-Dhikr juga bermaksud sembahyang ataupun doa kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ungkapan Ahlu Dhikr disebut sebanyak dua kali dalam Al-Quran, iaitu pada surah An-Nahl ayat 43 dan surah Al-Anbiya ayat 7. An-Nasafi berpendapat maksud Ahlu Dhikr dalam surah An-Nahl ialah ahli kitab, iaitu orang Yahudi dan Nasrani serta ulama-ulamanya. Manakala Al-Fayrus Abadi menukilkan tafsiran daripada Ibnu Abbas tentang Ahlu Dhikri dalam ayat ini bermaksud Ahli Injil dan Taurat. Sungguh pun begitu, Ibnu Kathir mentafsirkan Ahlu Dhikri pada surah Al-Anbiya dengan maksud Ahlul Ilmi, iaitu orang yang berpengetahuan daripada kalangan umat terdahulu seperti Yahudi dan Nasrani. Begitu juga dengan pendapat Fakhruddin Ar-Razi. Menurutnya, Ahlu Dhikr ialah ahli kitab. Kesimpulannya, maksud Ahlu Dhikr dalam ayat Al-Quran adalah ulama ahli kitab dari golongan Yahudi dan Nasrani. Syukran jazilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.